Lupa kejadian di waktu-waktu terakhir. Sebar video lucah pembantu kedai di denda RM7,000. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani, saya Muhammad Shah Musa. Gara-gara sebarkan video lucah kerana tidak puas hati, bekas teman wanita bakal berkahwin seorang pembantu kedai makan didenda RM7,000. Muhammad Ekium Basri, 25 tahun, mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Ahmad Fadli Mahmud di Mahkamah Session Setiu. Tertuduh didakwa menghantar video tersebut menerusi aplikasi WhatsApp untuk menyakitkan hati mangsa pada 8 Mac tahun lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sekiranya gagal membayar denda tersebut tertuduh di perintah di penjara tiga bulan. Seorang peniaga kerugian kira-kira sejuta ringgit selepas kedai emas miliknya dipecah masuk dalam kejadian di kawasan peniagaan Tanjung Utara Tanjung Rambutan. Pagi tadi, Ketua Polis Perak Datuk Seri Mama Yusri Hassan Basri berkata pihaknya menerima maklumat mengenai kejadian pada pukul 10.15 pagi. Sasatan awal berdapati pintu belakang kedai emas dipercayai dipecah masuk melalui pintu besi belakang kedai selain peti besi ditebuk. Anggaran kerugian lebih kurang 3 kg barangan kemas bersamaan nilai pasaran sejuta ringgit. Siasatan masih dijalankan pihak polis bagi mengenal pasti suspek terlibat dalam kejadian terbabit. Juga di Perak ini pula kes love scam seorang nelayan kerugian RM284,850 selepas diperdaya menerusi pelaburan mata wang kripto tidak wujud dan love scam. Mangsa berusia 27 tahun sebelum itu telah berkenalan dengan seorang wanita melalui aplikasi WeChat. Ketua Polis Perak berkata laporan kejadian diterima pada petang semalam. Jelas beliau mangsa telah berkenalan dengan suspek menerusi aplikasi tersebut sehingga jatuh cinta. Suspek kemudian menawarkan pelaburan mata wang kripto kepada mangsa dan menjanjikan pulangan sebanyak RM200,000 jika mangsa melabur sebanyak RM30,000. Mangsa mula membuat pelaburan dengan melakukan 99 transaksi pindahan wang secara dalam talian ke 21 akaun bank bermula 6 Mac hingga 15 Julai lalu. Wang tersebut merupakan hasil simpanan mangsa serta pinjaman daripada ahli keluarga, rakan dan majikan. Mangsa kemudian menyedari ditipu dan telah meminta wangnya dikembalikan. Tetapi suspek memberi pelbagai alasan selain tidak membalas mesej Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Kesisaan. Jabatan Pendidikan Negeri JPN Negeri Perak sedang menyiasat dakwaan kes buli yang berlaku di sebuah sekolah sukan di Ipoh Isnin lalu. Kejadian membabitkan mangsa pelajar tingkatan 3 dan pelaku tingkatan 5 sekolah berkenaan. Laporan polis mengenai kejadian telah dibuat oleh keluarga mangsa di Kuala Lumpur pada hari kejadian atas faktor keselamatan. Sekolah telah pun mendapat laporan penuh daripada mangsa dan juga pelaku dan kita tunggulah laporan penuh itu untuk kita uh, memastikan uh, kronologi uh, kejadian buli itu sebenarnya tapi Uh, kejadian itu memang berlaku. Cuma dari segi tahap perceraan apa tu uh, kita bergantung kepada pemeriksaan daripada pihak uh, kesihatan. Pihak sekolah telah pun memohon kepada penjaga untuk mengambil pelajar ini bawa ke rumah uh, untuk mendapat pemeriksaan lanjut dan juga diberi uh, cuti supaya okeylah untuk faktor keselamatan, untuk faktor keselesaan kepada beliau lah. Sebarang tindakan bergantung kepada hasil laporan diterima daripada pihak sekolah, polis dan kesihatan. Seramai 205 orang ditahan dalam Ops Tapis Khas dijalankan bermula 20 Julai hingga semalam. Menurut Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun, kesemua mereka ditahan atas pelbagai kesalahan mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Akta Racun 1952. Jelasnya daripada jumlah itu, seramai 188 orang adalah warga tempatan dan 17 warga asing. Jadi kesemua tangkapan kita ini adalah antara umur 15 sehingga 58 tahun dan 188 merupakan warga tempatan dan 17 orang warga asing. Dan harta sitaan untuk kali ini sebanyak RM166,972.64 dan nilai rampasan RM383,488.50 dan jumlah kesalahan rampasan dadah dan cerita ini menjadikan 550,461.14 sen iaitu setengah juta. Selain itu katanya Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Kelantan turut menahan dua lelaki dan dua wanita mengikut Seksyen 5.2 Akta Pemberi Pinjam Wang Tanpa Lesen 1951. Mereka ditahan di sekitar Kota Baru dan hasil pemeriksaan mendapati kesemua suspek menjalankan kegiatan pemberi pinjam wang tanpa lesen. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Pembatan Awam QPEX menjagakan pengumuman berita baik kepada penjawat awam oleh Perdana Menteri pada 8 Ogos ini. Berasanya, Dato' Adnan Mat berkata kerajaan memberikan komitmen tinggi bagi menambah baik kebajikan penjawat awam di negara ini termasuk sistem saraan Malaysia SSM yang diguna pakai sejak 1 November 2002. Jelasnya berita baik itu dicangka di umum dalam satu majlis bersama penjawat awam pada tarikh berkenaan. Kami telah dimaklumkan yang yang amat berhormat Perdana Menteri telah pun mempengusikan mesyuarat malah dalam minggu-minggu ini juga yang amat berhormat sedang dan akan mempengusikan mesyuarat lagi untuk menimbangkan sesuatu keperluan khusus kepada penjawat awam dalam waktu terdekat malah kami juga telah dimaklumkan tentang adanya suatu penyempunan penjawat awam bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 8 Ogos yang akan datang. Beliau berharap berita baik tersebut akan memberi kelegaan kepada penjawat awam terutama mendepani kos sara hidup sekaligus meningkatkan mutu perkhidmatan yang cemerlang kepada masyarakat. Pada 23 Julai lalu, Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan beliau akan mengumumkan berita gembira berhubung pelarasan imbuhan tetap untuk penjawat awam termasuk warga pendidik dalam tempoh dua minggu lagi. Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan mengadakan lawatan bersama wanita pertama Filipina Luis Araneta Marcos ke galeri dan kilang pengeluaran produk pewter tersohor Royal Selangor di Ibu Negara. Raja Permaisuri Agong turut dibawa melawat ke ruang muzium dan kilang pewter di pusat pelawat Royal Selangor diiringi pengerusinya Tan Sri Yong Poh Kon. Tunku Hajah Azizah dan Luis Araneta Marcos turut berkenan mencuba sendiri kemahiran memateri, mengetuk dan mengukir mangkuk pewter. Selain itu, Baginda turut berkenan mempamerkan karya eksklusif Baginda, batik cetakan blok antara teknik pembuatan batik tradisional tertua di negara ini kepada delegasi Filipina. Royal Selangor sebelum ini dikenali Selangor Pewter, sebuah kedai kraft kecil yang ditubuhkan pada 1885, menawarkan lebih seribu jenis barangan pinggan mangkuk dan cermata beraneka termasuk kole tradisional, set teh, bingkai gambar dan aksesori meja. Royal Selangor memasuki pasaran ekspor pada tahun 1970, berjaya menembusi pasaran luar seperti Singapura, Hong Kong dan Australia sebelum dikembangkan sehingga ke Eropah dan Jepun. Kerajaan disaran untuk menyenaraikan 2,800 koperasi dalam program pembekalan barangan asas BA100 sebagai kedai terpilih bagi sumbangan asas rahmah SARA. Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa, Dato' Sri Dr. Abdul Fatah Abdullah berkata, setakat ini sebanyak 600 pasaraya dan kedai runcit terpilih di seluruh negara. Jadi kita harap supaya... Uh... Um, Khususnya 2,800 kedai uh, komat Kormat yang menjayakan program BA100 ini dimasukkan sebagai outlet yang boleh uh, orang ramai khususnya yang mendapat uh, bantuan SARA ini uh, membeli barang di kedai-kedai yang berkenaan. Jadi ini adalah merupakan uh, satu langkah yang baik kerana ini membeli, memberikan peluang memperkasakan lagi kedai-kedai runcit usungnya dan miliki oleh koperasi dan juga Bumi Putra yang terletak di luar bandar. Tambahnya program BA100 diperkenal angkasa untuk menggerakkan penyegaan koperasi dengan tawaran harga barangan keperluan asas yang berpatutan. Katanya setakat ini belum ada koperasi tersenarai bagi menyediakan barangan tersebut kepada penerima SARA. konvoi kembara merdeka jalur gemilang di Pahang yang bermula hari ini dimeriahkan dengan kibaran jalur gemilang dari pelajar sekolah penyertaan mereka dapat meningkatkan semangat patriotisme menjelang bulan kebangsaan sebenarnya pelajar-pelajar sekolah ni mereka untuk memberi semangat kepada konvoi ini dan juga menunjukkan sikap mereka juga uh, ingin sebenarnya untuk menyertai uh, sasana konvoi kita ni tetapi ialah kita sedia maklum pelajar-pelajar ini -pelajar merupakan aa, pemimpin masa depan jadi bila kita ada program seumpama ini kita juga perlu harus melibatkan mereka dan mereka ni memang mempunyai semangat persaiti yang tinggi Antara sekolah terlibat SMK Sri Jengke Maran, SMK Maran 2 dan Sekolah Pendidikan Khas Vokasional Kampung Padang. Esok konvoi akan diteruskan di Temeluh, Bera dan Pekan. Justru Mazli mengajak semua lapisan masyarakat untuk turut serta dalam konvoi berkenaan. Menjelang PRU Don ke-15, Polis Kelantan mewujudkan pusat senti di setiap ibu pejabat polis di arah IPD bagi memudahkan petugas parti mendapatkan permit ceramah untuk berkempen. Pusat senti akan mula beroperasi sebaik sahaja selesai proses penamaan calon. Khemah nasihat turut disediakan bagi memudahkan petugas parti mengenal pasti lokasi sesuai untuk ceramah sekaligus mengelakkan berlaku pertemuan dengan parti lain. dan untuk makluman di semua daerah kita telah ada one stop center dan Kelantan telah memulakan one stop center untuk uh, mendapatkan permit. Jadi uh, tak payah uh, parti-parti ini susah nak cari dan sebagainya, kita ada one stop center dan tempat pergi ke situ saja. And then dia boleh tengok uh, boleh mendapat nasihat ceramah di mana tempat sesuai. Kita tak nak pertembungan. Bagi melancarkan PRU Don ke-15 di negeri berkenaan, lebih 2,000 anggota akan bertugas panjang musim pilihan raya. Katanya mereka yang bertugas akan berada dalam kalangan komuniti bagi membuat laporan secara terus kiranya berlaku sebarang kejadian yang tidak diingini. Dalam pada itu, masyarakat Siam di Kedah diyakini akan memberi sokongan penuh kepada BN dan PH pada PRU Don ke-15. Pengurusi BN Kedah, Datuk Sima Khalid berkata sokongan itu dinyatakan hasil perjumpaan bersama hampir 40 kepimpinan masyarakat Siam di negeri berkenaan. Jadi perkara ini menjadi sebahagian daripada perkara yang ada kaitan dengan New Deal kepada uh, Bela Raya negeri Kedah yang akan datang dan ada uh, saya saya merasakan bahawa uh, saya setuju lah uh, banyak Perkara yang di, kan tadi yang dipanggil unfinished business uh, benda yang uh, belum selesai uh, ada yang uh, dalam jangka yang panjang. Dan ada yang dalam jangka yang pendek. Jadi perkara-perkara itu kita ambil dan insyaAllah saya akan uh, uh, bangkitkan salah. Ada yang kita akan kemukakanlah malam besok ada uh, uh, pelancaran manifesto di Sungai Petani. Beliau yang juga pengerusi Majlis Pimpinan Perpaduan Negeri Kedah berkata parti itu perlu menang pada PRU DON ke-15 bagi membolehkan kerajaan negeri membawa isu dan berbincang dengan kerajaan persekutuan berkaitan istilah orang Siam dan orang Thai. Jelasnya penjelasan diperlukan berhubung salah faham bahawa keturunan Siam merupakan warga negara Malaysia. Malaysia dan Filipina bakal meneroka peluang ekonomi bagi menembusi pasaran dalam industri halal ia sebagai usaha memperkukuhkan hubungan dagangan dua negara. Perdana Menteri Dato' Seri Ibrahim berkata ini kerana kedua-dua negara memiliki potensi dalam industri berkenaan perkara itu antara dibincangkan bersama dalam rangka lawatan rasmi sulung Presiden Filipina Ferdinand Marcos Jr ke negara ini dalam mempereratkan hubungan diplomatik antara kedua-dua negara. We mentioned also the potential for halal industry in both countries. Um, we will certainly do our utmost in terms of the issue of certification, but uh, I think jointly uh, we should uh, undertake some effective measures to ensure that um, the halal industry can penetrate uh, more effectively into the Middle Eastern market in particular. Datuk Hanuman bercakap pada sidang media bersama antara Perdana Menteri Malaysia dan Presiden Filipina di Putrajaya. Sebanyak 1,748 kes penipuan cyber dilaporkan setakat Jun tahun ini. Dari Jumlah itu, 290 kes direkodkan pada bulan lalu. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Teo Niching, Statistik Keselamatan Cyber Malaysia CSM turut meredahkan terdapat 248 kes pelanggaran data peribadi bermula Januari hingga Jun tahun ini. Beliau ditemui pada Majlis Makan Malam Persatuan Teknologi Nasional Malaysia PICOM Unicom Tech Awards Night 2023 di Bonegara. Tambahnya, semua pihak perlu bekerjasama dalam mengawal dan mengurangkan penipuan digital dan serangan cyber di negara ini. Beliau turut menyeru supaya bersama mewujudkan lebih banyak kesedaran mengenai keselamatan cyber dan mengambil langkah ke arah mengukuhkan pendekatan terhadap pelindungan data. Keseluruhan kerja-kerja pembinaan lebuh raya pesisiran pantai barat WCE berada pada tahap 88%. Menteri Kerja Raya Dato' Sri Alexander Nanta Linggi berkata, jajaran sepanjang 233 km yang menghubungkan Banting Selangor ke Taiping Perak itu dijangka siap sepenuhnya menjelang 2025. Beliau berkata demikian selepas meninjau tapak projek itu di Seksyen 6 WCE Asam Jawa, Selangor. Dalam pada itu, katanya projek di Seksyen 6 WCE bermula dari persimpangan bertingkat Kapar ke persimpangan bertingkat di Asam Jawa boleh digunakan sepenuhnya Oktober depan. Lebuh Raya menggunakan dua lorong, dua hala membabitkan laluan sepanjang 21.8 km itu dijangka dapat menjimatkan masa perjalanan kira-kira satu jam dari Selangor Utara ke Lembah Kelang. Tol ini uh, saya fahamkan di uh, dibina dia sudah apa direka untuk persediaan untuk MLFF nanti. Maknanya dia tak macam tol biasa. So, untuk uh, supaya nanti apabila kita laksanakan sistem multi lane fast flow nanti MLFF jadi tak perlu apa diolah sebab dia dah sedia untuk apa dengan teknologi yang perlu uh, untuk MLFF nanti. Jajaran Seksyen 6 dijangka akan dapat mengubah langskap pengangkutan di kawasan tersebut dengan penjimatan masa perjalanan antara bandar-bandar utama sekitar Kelang, Shah Alam, Puncak Alam dan Kuala Selangor. Ia juga dijangka memberi manfaat besar dalam merancakkan industri pelancongan di kawasan ini. <tuh> Perkembangan terkini tanah mendap di laluan kilometer 66.1 Lebuh Raya Kuala Lumpur. Dato' Syedla Zainal memaklumkan laluan tersebut mula dibuka 12.30 malam ini. Ia melibatkan laluan Lebuh Raya Kuala Lumpur arah Kuantan. Manakala arah Ibu Negara dijangka dibuka pada pukul 7 pagi nanti. Beliau menerusi satu kenyataan memohon maaf atas penangguhan pembukaan Lebuh Raya berkenaan demi memastikan jalan selamat sebelum dapat digunakan. Kerja-kerja pengukuhan tanah tambahan juga dilakukan pihak kontraktor bagi memastikan kestabilan struktur tanah di lokasi terlibat. Datuk Syed Alexander terus mengucapkan penghargaan terima kasih kepada semua pihak terlibat yang bertungku lomus dalam proses membaik pulih laluan tersebut. Kejadian tanah mendap yang berlaku semalam di laluan persimpangan Bentong Barat ke Bentong Timur telah menyebabkan penutupan kedua-dua arah lebuh raya berkenaan. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Dalam usaha melahirkan tenaga mahir dalam kalangan anak-anak asnaf di wilayah Persekutuan, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawit memeterai dan persefahaman MOU bersama University of Olangong UOW Malaysia. Menerusi usaha sama ini, seramai 150 orang anak-anak asnaf akan ditawarkan mengikuti pengajian diploma ke jururawatan di UOW Malaysia dengan tajaan sepenuhnya oleh hospital-hospital swasta yang terpilih. Sebanyak RM91,000 diperuntuk untuk seorang pelajar sepanjang tempoh pengajian selama 3 tahun libatkan peruntukan berjumlah RM13.56 juta. ringgit kejururawatan. So, jadi kita harapkan dengan bantuan yang diberikan melalui kerjasama antara MAWIP dan UOW ini akan uh, uh, memudahkan anak-anak sebab mereka ni dah tak perlu fikir lagi kesusahan, nak fikir nak bayar macam mana nak bayar uh, yuran pengajian eh, tempat tinggal macam mana sebab yang tu semua telah uh, di taken care of oleh UOW eh, dan juga Mawib so kita harap mereka ni akan dapat terus belajar dengan bersungguh-sungguh dan terus ni berjaya eh, dalam jurusan diploma kejururawatan ini dan kemudian berkhidmat dan bertugas di hospital-hospital yang yang terpilih tersebut Tambahnya lagi, selepas pelajar ini tamat pengajian, mereka akan ditawarkan peluang pekerjaan di hospital-hospital swasta yang terpilih. Dalam tempoh pengajian, para pelajar akan diberikan elaun pengajian, wang saku pembelian buku, faedah perubatan, penginapan, pakaian seragam dan lain-lain manfaat. Jualan rahmah bergerak yang berlangsung di projek perumahan rakyat PPR Taman Mulia hari ini mendapat sambutan menggalakkan daripada penduduk setempat. Rata-rata menyatakan program anjuran KPDN banyak membantu meringankan beban dalam mendapatkan barangan keperluan asas pada harga murah. Program jualan rahmah ini cukup memberi impak yang besar kepada masyarakat B40 untuk keperluan asas yang mana keperluan asas tadi diturunkan ini menandakan kata kerajaan cukup perhatian kerajaan yang dikatakan Mandani tadi cukup perhatian kepada masyarakat Jualan ramah ni memanglah bagus bagi penduduk-penduduk sini lah kerana jualan dia tu tak sopan yang, yang kita dapat lah semoga jadi memuat kepada penduduk-penduduk yang susah yang susah memerlukan macam ni kalau ada buat macam ni kita angat-angat mahagai lah apa manfaatnya boleh kebaikan. tolongkan kita kebaikan. itu kebaikan penduduk miskin nah sebab dapat beli itu barang murah lagi pun boleh mesrakan kita kan tiga bangsa semua sekali ni macam KDNK Malaysia tahun lalu 1791.4 bilion ringgit dari segi nominal meningkat 15.7% berbanding 9.2% tahun sebelumnya. Ketua Perangkawan Dato' Si Dr. Bama Uzi Mahidin menjelaskan pertumbuhan didorong prestasi lebihan kedalian kasar LKK lebih tinggi berbanding pampasan pekerja PP. Sumbangan PP terhadap KDNK menurun kepada 32.4% berbanding 35.1% pada tahun 2021. Sumbangan LKK pula mengukuh kepada 67% berbanding 62.6% pada 2021. Komponen selebihnya disumbang cukai bersih iaitu 0.6% berbanding 2.3% daripada KDNK pada 2021. Komponen PP merangkumi seraan yang diterima pekerja untuk perkhidmatan buruh dalam pengeluaran barangan dan perkhidmatan di pacu sektor perkhidmatan dan pembuatan. Sektor perkhidmatan merangkumi sebahagian besar daripada keseluruhan LKK pada 2022 iaitu 50% diikuti sektor pembuatan 23.5%. Pendapatan diterima kerajaan dalam bentuk cukai bersih berkurang 0.6% daripada jumlah ekonomi. Ini dipengaruhi pemberian subsidi lebih tinggi berbanding kutipan cukai ke atas pengeluaran dan import pada 2022. perkembangan sukan. Kekalahan terus matui Li Zijia, terbaru pemain perserangan lelaki profesional negara itu tewas soal pusingan pertama terbuka Jepun hari ini. Dalam aksi tersebut, beliau hanya mampu mengguli aksi set pertama dengan kemenangan 22-20 menentang lawan dari Jepun Kenta Nishimoto. Bagaimanapun, Zija tidak berupaya meneruskan rentak kemenangan apabila tewas dalam dua set seterusnya 17-21, 19-21 lebih memilukan itu juga adalah kekalahan kali kedua berturut-turut Zija pada aksi peringkat pertama selepas kembali daripada rehat sebelum ini pemain itu tewas pada aksi terbuka Korea minggu lalu Setelah dua setengah musim membimbing KL City FC, akhirnya Boyan Hodak hari ini melepaskan jawatan sebagai ketua jurulatih kelab itu. Perkara itu diumumkan KL City FC menerusi hantaran di laman Facebook mereka. Sepanjang membimbing KL City FC, pelbagai pencapaian diraih termasuk beraksi di tiga pentas final berbeza dan merangkul satu kejuaraan. Hodak yang dilantik mengendalikan The City Boys pada Januari 2021 berjaya mencipta sejarah tersendiri apabila membawa pasukannya menjuarai Piala Malaysia. Pengendali dari Croatia berusia 52 tahun itu turut membimbing Cal City mara ke final Piala FC 2022 dan Piala FA 2023 baru-baru ini. Dalam serangan Liga Super, Carl City menamatkan kempen 2021 dan 2022 masing-masing di tempat ke-6. Sementara itu, pasukan Liga Indonesia Persib Bandung mengumumkan telah menandatangani hodak untuk musim ini. Namun, butiran lanjut tidak didedahkan. Stadium Nasional Bukit Jalil SNBJ yang sebelum ini merupakan gelanggang rasmi skuad Harimau Melaya, bakal menjadi padang baharu buat pelajar sekolah bermula Oktober ini. Ia sempena ulang tahun ke-25 Kuala Lumpur Sports City KLSC. Menteri Belanda Sukan Hana Yeo berkata tawaran istimewa oleh Perbadanan Stadium Malaysia PSM itu terbuka kepada semua sekolah menggunakan SNBJ secara percuma bagi tempoh dua tahun khusus untuk penganjuran Hari Sukan. Saya percaya dengan kita berikan pengalaman ataupun pengalaman untuk kanak-kanak sekolah berlari atas trek Stadium Nasional Bukit Jalil dia akan bagi mereka inspirasi untuk menjadi atlet mereka tahu oh ini adalah pengalaman yang anda boleh rasai jika anda lari track stadium Selain SNBJ PSM turut memberi tawaran penggunaan secara percuma dua venue lain iaitu kompleks sukan Jalan Duta dan kompleks sukan Bukit Kiara kepada pihak sekolah Sementara itu, penganjuran konsert kumpulan rock terkemuka dari United Kingdom, Muse di SNBJ Sabtu ini tidak akan menjejaskan proses penggantian rumput padang baru Zion Zosia. Ketua Pegawai Eksekutif PSM Muhammad Faiz Sanusi berkata setakat ini rumput masih belum ditanam manakala permukaan padang SNBJ yang diseliputi pasir akan ditutup sepanjang konsert berlangsung. Sekarang ni the, Apa nama Cuma ada Apa nama Scan apa Page cover Dan juga cara plus So dia tak, ada rumput lah tu Sistem Saliran Saliran pengairan Pipe semua dah settle So lepas ni terus Nak tak ada rumput lagi So by end of September lah Tak buat Tambahnya, stadium itu dijangka sempat digunakan untuk penganjuran Pesta Bola Merdeka Oktober ini. Berita tengah malam berakhir di sini. Salam Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.